Mengulas mengenai jelajah berbasikal Litua di Langkawi LTDL 2019, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman sekali lagi menegaskan jelajah edisi ke-24 itu tetap akan diadakan dan penganjur yang akan dilantik nanti adalah untuk tempoh 3 tahun. Kabinet dah putuskan bahawa kita akan teruskan dengan penganjuran LTDL dan kita akan teruskan dalam tempoh 3 tahun. Confirm, bukan hanya untuk setahun. Maksudnya, daripada segi pendanaan, sponsorship, sustainability itu ada kerana dia dalam tempoh masa 3 tahun. Jelas beliau lagi, pelantikan kontraktor sebagai penganjur jelajah berbasikal berprestij di Asia itu hanya akan dimuktamadkan selepas tawaran tender ditutup esok. Difahamkan buat masa ini, terdapat 3 kontraktor membida untuk menjadi penganjur. Menurut kalender Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI, LTDL 2019 dijadual berlangsung dari 24 hingga 31 Mac 2019.